Oi, tengok kaki dia. Kaki paling mahal. Kaki paling paling seksi. Ini pemandangan sungai di Kampung Nelayan. Kampung Nelayan Kuala Lingi. Yeah, the best. Ini dia ada kita punya ni hantu toyol. Baru bangun daripada ni tidur. Yang tu adik dia, adik toyol. Ni toyol ni toyol Jalabala nama dia.